tega permainkan aku. Kamu selingkuh di belakangku. Kamu jahat hianati aku. Kamu sudah hancurkan hatiku. Aha, jumpa juga muda sudah. Jang! Keluarkan kuasa naga! Ya, macam tu. Ya. Rasamu ni dia hak tepuk ke dia pula sakit. Aduh. Ni bukan aduh sakit ni. Betul dekat apa? Aduh cantiknya kamu. Oh oh ade sunika. Kakak gaya lambat ade sudah dia. Kakak gaya lambat. Oh, oh. Lain kali kalau nak jalan tengok kiri kanan jangan pakai tepuk orang aja. Tak mampu nak mari kiri kanan. Kenapa tak mampu? Sebab pandangan hanya tertumpu padamu. Eh, tak lucu dah? Nak gurah je. Nak gurah? Dengan orang lain saya boleh gurah. Tapi dengan awak saya serius. Hebat. Power. Memang power. Dah lah, bapak boleh memang romantik gila, wera. Memang romantik, memang sweet. Bapak kata, wera. Seperti? Seperti air cincin tak keputus. Kalah? Seperti bulan tanpa bintang. Salah. Eh, bapak boleh ni, tak? Sweet seperti bintang, seperti apa? Seperti? Seperti mati lampu ya sayang. Seperti mati lampu. Cintaku tanpamu ya sayang. Bagai malam tiada berlalu. Seperti mati lampu ya. Tapi ni apa ni? Kamu ramah gini. Walaupun rupamu tidak kenal, tapi lubang hidung tetap menjadi pujaan hatiku. Kau ajarmu deh. Lo gocah. Gile, gile. Tak nak mohon tidak. Bapa ni? Aku tak ada hati dia. Cinta saya bukan kaleng-kaleng yang takkan mudah oleng, tak mudah digandeng. Hati saya bukan kaleng-kaleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama ke apa? Nama saya Syah. Syah, nama saya Wei. Amin. Wei ke Amin ni? Amin. Boleh deh tukar-tukar kita? Boleh. Sebab saya nak awak sebut semua nama saya. Sebut mana? Dalam doa awak. Oh ya jamalu, ya jamalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Alif. Sorry lah ganggu. Saya nak tanya ni, saya baru belajar bahasa Arab ni, jadi saya tak berapa nak faham lah. Saya nampak awak ni mungkin awak boleh ajar saya lah. Tolong awak baca ni sikit ni. Ni bahasa Jawi ni. Boleh tak? Ni seni je. Aku Zaujah ni. Amin. Bidadari, bidadari.
Waalaikumsalam. Ana zaujah. Amin. Assalamualaikum Aisyah. Waalaikumsalam. Awak tahu mana yang nama saya? Kita ke Haji Jepang dah. Maaflah. Saya tak ingat. Kita jumpa mana? Dalam solat istiqorah saya. Istiqorah cinta memanggilku. Mohon petunjukku. Satu... macam-macam lah bapak awak ni. Awak ni daripada tadi lagi duduk sini. Awak tak segi lagi ke? Ha? Gimana? Pergi masuk minum saya. Sayang, datanglah. Ku inginkan dirimu. Dekatlah padaku. Ku rindukan pelukmu. Terima kasih. Amin. Amin ha. Istiqarah ha. Tengah hari pun mimpi ha. Angang-angang mak jening betul ha. Amin ha. Subscribe YouTube channel Ali Irfan sekarang untuk berpeluang memenangi pelbagai hadiah seperti iPhone 7 Plus, PS4, iPhone 6S, HP Notebook, Action Camera dan pelbagai lagi. Syarat penyertaan, subscribe YouTube channel Ali Irfan, screenshot berserta caption menarik, post di IG Story dan tag Alif Irfan. Pemenang akan diumumkan apabila YouTube Ali Irfan mencecah 2 million subscriber.